Senora Puga. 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 Turun di bawah. Turun di bawah. Turun di bawah. Turun di bawah. Kamera dulu. Oi. Bergerak malah nih kita Alfa. Gua berau. Baru taruh neram itu apa dah baru mulai. Kalau berapa ikut mak weh, dia cuma satu orang ni. Kalau mau dukun tu dukun yang baik. Tambah lagi, ha ha.